sensitif pasal filem kontroversi filem Innocence of Muslim. Okey, kenyataan tersebut ialah pada hari 17 hari bulan September. Okey, seminggu lepas. So kami dipakim diraja selama 3 dengan ahli-ahli kami berbilang bangsa membatah keras atas komen beliau dan mendesak dan mengharapkan polis akan mendapatkan mengambil tindakan yang sewajarnya terhadap beliau. Sebab dengan sentimen tersebut, sebagai ahli politik DAP, beliau harus faham atas komen-komen yang akan menjejaskan keharmonian rakyat Malaysia. Jakim, how many members are there? Pakim, Pakim. We have 42,000 members. And consists of... Okay, we are actually Pakim Diraja Serampang Tiga. Right. We are the Ahli Majlis from Wilayah Persekutuan. So our branch in Kuala Lumpur, we have just made the official police report against Datuk Mahathir. Okay, the actual cause of the police report is actually we should stop political people using religious sentiment as one of their tools. This will not only hurt Muslims, it will also hurt other races. Like we have Muslim, our Ahli Majlis, we have Muslims, we have Buddhists, we have Christians. So we are urging the police to take action against Datuk Ngeh. Because such we condemn such a person using a political weapon on maksudnya untuk kita cadangkan pada kerajaan yang mana kita kena menjaga isu-isu semasa ni. Kita tak mau perkara ni berulang dan berbangkit. Dah sampai masanya. Because kita hidup bilang bangsa, hormat menghormati satu sama lain. Jadi kita tak mahu bila perkara sensitiviti agama ni ditimbulkan, say sorry and then minta maaf, tutup, next, another team pula. Jadi again and again, kita tak mahu perkara ni berulang-ulang lagi. So dah sampai masanya untuk kita sama-sama untuk beri cadangan pada kerajaan apa tindakan yang terbaik. Walaupun kita sistem kita demokrasi, kita boleh bersuara dalam internet, tapi mesti ada saluran yang betul. Pasal perkara ni bila menyentuh isu-isu agama ni terlalu sensitif. Terlalu sensitif. Kita tak mahu dibangkitkan. Bila mana dibangkitkan, kita tak mahu berulanglah minta maaf, lepas tu tim lain pula buat jadi berpanjangan. Pasal kita nak stop, pasal kita banyak perkara yang kita nak fikir untuk menentukan nasib negara yang tercinta. Apa pengorbanan kita, kita dan mereka almost sekat 55 tahun. Kita tak mau isu agama, kita mesti hormat each other. Kita peradaban yang baik, semua bangsa, kita nak aman damai. So are you demanding Datuk Ngeh to apologize? No, we are actually demanding the police to take action against Datuk Ngeh. Because this will only put a very clear stop to unresponsible politicians like Datuk Ngeh using religious sentiment as his weapon for probably his own publicity or what, nobody knows. But the authorities should actually step in and take stern action. Alright, to tell Malaysians or to inform Malaysians that this is a condo act which the Rakyat Berbilang Bangsa condemned. Saya nak jelaskan bahawa dalam negara kita ini, kita membina sebuah negara adalah berasaskan kepada perpaduan kaum. Dan dari asas itu, kita bina hasil daripada political yang berlaku. Dan kita minta kepada ahli-ahli politik yang berada di dalam negara kita, bukan sahaja pihak kerajaan, dan kita juga meminta kepada ahli-ahli politik yang opposition kepada kerajaan bertanggungjawab
bersama-sama untuk menjaga keharmonian yang telah kita bentuk selama 55 tahun. Dan isu yang paling penting sekarang ialah sensitiviti agama. Dan kita minta ahli-ahli politik supaya mereka ini tidak memainkan isu-isu agama yang menjadi asas kepada perpaduan di dalam negara kita. Dan kalau ini berlaku, kita bagi pihak Pakim Diraja Serampang Bina Mata, kita merasakan bahawa ini suatu perkara yang amat serius, dan kita melihat sebagai orang tengah antara parti pemerintah dan pembangkang, dan kita melihat inilah satu titik tolak yang boleh menghancurkan negara kalau kita tidak bendung perkara ini dari terus berlaku. Dan lepas ini kita harap bagi pihak Pakim Diraja Malaysia kan, tidak ada lagi perselisihan faham berlaku terutama dalam isu-isu agama, kerana ia merupakan satu basic ataupun asas yang kukuh bagi mewujudkan sebuah negara yang maju. Oleh itu kita minta pihak pembangkang juga bertanggungjawab bagi memastikan isu-isu yang berbangkit ini tidak berulang. Dah sampai masanya, apa yang dimaklumkan oleh sahabat saya tadi, Datuk, di Singapura sendiri hormat menghormati di Singapura. Okay? Jadi, why not kita sekarang, kita dah stop, kita tak mahu benda ni berulang dan terus berulang. Say, minta maaf and then kami buat lagi. Tapi another group, the same thing or whatever. Jadi, benda ni kita tak mahu berulang. Jadi kena adakan satu garis panduan. Garis panduan agar tidak berulang dan orang tak berani, walaupun dalam sistem IT ni kita negara demokrasi, kita bebas suara. Tapi apa yang kita suarakan mesti melalui saluran. Agama ni sensitif. Kalau ada isu agama, refer pada badan kerajaan yang dilantik. Satu ikut saluran yang betul. Dah sampai masa kita tak mahu perkara ni berulang dan berulang. Itu sangat penting. Pasal kita dah aman damai 55 tahun. Jadi yalah, fokus kita ialah kepada actually kepada perpaduan dalam negara kita. Yes. Dan kita melihat kalau ni negara kita ni boleh mewujudkan satu persefahaman, menghormati ya, betul, antara satu sama lain, terutama dalam isu-isu agama. Betul. Dan kalau kita boleh laksanakan ini, kita rasa kita boleh jadi satu model di peringkat antarabangsa. Betul. Seperti apa tu, filem yang ditayangkan Nation of Muslim kan, yang sekaligus memperlekehkan kepimpinan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan. Jadi kalau Malaysia sendiri boleh wujudkan satu komitmen ke arah perpaduan ini, kita rasa kita menjadi modal dan negara lain boleh mengikut kita, boleh mengikut kita, dan sekaligus dalam dunia ni kita boleh wujudkan satu persefahaman bagi menghormati agama-agama yang diamalkan oleh kaum-kaum di dalam dunia yang ada ini. Jadi kita minta kerajaan kalau boleh adakan satu garis panduan. Maknanya setiap orang dalam negara kita ini tidak boleh memperlekehkan agama-agama lain di dalam negara kita. Kalau kita ada garis panduan, maknanya parti pembangkang pun dia rasanya dia pun takut-takut juga untuk memberikan komen dan pendapat yang kadang-kadang memperlekehkan apa ni agama-agama yang ada di dalam negara kita. Bila mana ada minta maaf and then lepas tu pandangan peribadi beliau, bukan pandangan politik. Pasal kita negara demokrasi. Bersalaman bukan bererti kemaafan. Yes. Okay. Maknanya you just say sorry is okay. Dalam it's not okay. Dalam Jadi kita nak benda ni mungkin ada orang-orang tertentu yang ranting. Okay, A, next B. Jadi berpanjangan. Jadi benda ni mana-mana parti jangan sentuh ataupun individu. Yes. Kita tak mahu ini isu agama ni. Betul. Kita memang dilahirkan hormat menghormati. Yeah. Tak kira agama apa lah. Tak kira agama apa. Kita tak mahu say sorry. Pandangan pribadi ini, pandangan ini. Lepas tu tutup. Timbul lagi banyak perkara yang kita nak fikirkan, menentukan nasib negara yang tercinta itu lebih baik. Raja Malaysia ini diwujudkan ialah bagi
menjadi check and balance kepada sebarang perkara yang boleh menimbulkan rasa tidak puas hati di antara kaum di dalam negara kita ini. Dan fokus kita more on kepada kebajikan. Yes. More on kepada perpaduan. Itu sebab kita yang dipertua. Yang teramat mulia Tengku sendiri berusaha ke arah mewujudkan satu konsep perpaduan antara kaum. Dan dalam perlembagaan kita wujudkan pakim serampang tiga mata yang melibatkan komposisi kaum terbesar dalam negara, iaitu Melayu, Cina dan India dan lain-lain bangsa. Jadi matlamat kita ialah untuk memberikan perkhidmatan yang termampu bagi membela nasib rakyat, terutama rakyat-rakyat bawahan yang masih perlu pembelaan. Yes. Kadang-kadang bagi pihak kerajaan yang terlepas pandang, mungkin adanya organisasi ini kita juga akan melihat ke arah itu. Dan konsepnya ialah pembelaan kepada rakyat, kebajikan, keikhlasan dan perpaduan yang perlu kita wujudkan dalam negara. Dan akhirnya negara kita dapat menjadi sebuah negara yang, apa kata orang, hidup dalam rukun damai.